Salam Nusantara. Sembang kosong kita kali ini membawa topik yang cukup cantik, iaitu tips kendalikan teguran negatif. Apa tindakan anda bila orang post komen-komen negatif kepada anda atau dia berjumpa depan-depan cakap kat kita? Apa anda rasa? Berasap kan? Rasa macam nak telan hidup-hidup, rasa macam nak jack kaki masuk dalam perut. Bukan senang nak hadam teguran negatif ni. Kadang-kadang orang-orang terpelajar, orang-orang alim pun melompat bila kena tegur. Ahli politik bila kena tegur sikit terus respon yang bukan-bukan. Zaman sekarang memang tak boleh kena tegur. Kena horn sikit kan, jalan pun dah naik angin dah. Dan itulah cerminan diri kita. Jadi mari kita belajar bersama-sama dengan harapan kita dapat mengubah diri kita. Tips yang pertama, berhenti sebentar dan jangan bertindak. Bila kita dapat teguran, kita stop, jangan buat apa-apa tindakan. Selalunya bila kita kena tegur, kita akan terus nak pertahankan diri kan. Jangan biarkan emosi mengawal diri kita. Tapi macam mana negatif pun komen dia, kita ada pilihan. Pilihannya ada di tangan kita. Sama ada kita nak bertindak ataupun kita nak berdiam diri. Nak bertindak secara positif ataupun nak bertindak secara negatif. So, bertindak secara melulu lebih akan menunjukkan kelemahan diri kita dari teguran negatif tadi. Jadi sentiasa kita bertenang dan fokus kepada isu tersebut. Dan ini akan membantu kita menghadapi situasi dengan lebih berhemah. Fahami isu pokok dia. Setiap teguran sama ada positif maupun negatif mesti datang dari satu sumber. Sesuatu yang kita cakap atau buat yang membuatkan kawan kita bertindak sedemikian rupa. Anda boleh pilih untuk buat tak tahu, tapi anda takkan tahu kenapa benda ni berlaku. Kalau anda ambil inisiatif bertanya, anda akan dapat jawapannya. Mungkin ianya hanya salah faham saja. Jadi kalau boleh kita duduk semeja, bawa berbincang, dapatkan orang kata penjelasan dari mana punca datangnya cerita ni. Mudah-mudahan kita dapat meneraikan apa yang tersimpul, apa yang kusut. Menghargai teguran negatif yang diterima. Teguran negatif juga bagi peluang untuk kita membangun dan jadi lebih matang. Bagaimana kita bertindak, itu menunjukkan kematangan kita. Kadang-kadang musuh itu lebih baik daripada kawan sendiri. Musuh sekurang-kurangnya dia bagi tahu kelemahan kita. Tapi kawan kita kira duk kata kita bagus ya. Bagus manjang. Jadi banyak sebenarnya kita boleh belajar daripada musuh. Tak kira di mana kita dalam hidup ini, setiap dari kita ada blind spot, titik kabut. Macam kita naik kereta, bila kita bawa kereta, kita tengok cermin sisi kiri maupun kanan, kita tak akan nampak semua. Jadi itulah blind spot. Jadi kita perlu orang lain, individu lain untuk membantu kita fahami dan perbaiki diri kita. Blind spot dalam hidup kita. Yes, teguran negatif ni memang tak seronok bila kita dapat. Tapi bila kita bagi peluang untuk kita lihat dari sudut yang berbeza, ia akan jadi cukup cantik. Jadi jangan tension dan jangan gelabah. Berterima kasih atas teguran yang diterima. Dah orang tu buang masa untuk kongsi komen, untuk bagi komen kat kita. Jadi kita pun perlu luang sedikit masa untuk menjawab
sebaiknya. Kalau kita boleh buat macam ni, kita kira dah naik satu level dalam hidup kita. Kematangan diri kita adalah satu level yang orang kata bukan kaling-kaling, bukan biasa-biasa. Dah kira boleh jadi pemimpin dalam organisasi. Renung-renungkan, selamat beramal, salam Nusantara.